Mama tak bangun lagi. Alamak, dah 4:30 pagi. Sempat ke nak sahur ni? Jangan risau, sempat. Tak payahlah masak. Kita makan biji dia untuk bersahur. Kejap je akan siap. Sempat ke? Bagi saya 20 minit je. Mesti sempat. Lagipun bahan-bahan dah siap. Mama nak masak mi Maggi kari Johor kan? Pandai anak Mama. Nak jadi pembantu Mama pagi-pagi ni? Nak. Pertama sekali, kita rebuskan ikan tenggiri. Macam ni. Mari, tolong Mama carikan isi ikan. Okey, Mama. Sementara tu, Mama hiriskan daun kesum. Lepas tu kita hiriskan cili merah nipis-nipis. Kita rendamkan tauge dalam air bersih dulu. Mama, dah siap. Sekarang ni tolong Mama kupaskan kulit timun tu. Macam ni ya, Mama. Sementara tunggu air mendidih, kita mayang timun halus-halus. Lepas tu kita masukkan perencah mi Maggi ke dalam air mendidih tadi. Sedapnya bau perencah Maggi kari ni. Sekarang ni kita masukkan isi ikan tenggiri yang telah dicarik. Mama, nah, ni santan dan daun kesum yang dihiris tadi. Lama lagi ke sayang? Ish, sabarlah, sekejap je lagi ni. Dah boleh masukkan mi Maggi tu. Mi Maggi diperbuat daripada gandum, sumber protein yang sangat bagus. Wah, lazatnya mi Maggi. Lepas tu kita kacaukan hingga mi menjadi lembut. Dah siap pun. Sedapnya bau. Sekarang kita tuangkan sup mi Maggi kari. Akhirnya hiaskan dengan timun, cili merah, daun selasih, tauge dan limau kasturi. Tak sabar nak makan. Nak makan banyak-banyaklah. Jangan sampai pecah perut pula. Wah, tepat-tepat 20 minit awak masak. Berapa markah awak nak bagi saya hari ini? 120%. Alah, sikitnya. Bolehlah sayang, untuk kali ini je. Mama, ayah, tolonglah. Okey. Jom, kita sahur. Untuk resepi episod ini, layari Facebook Maggi Malaysia www.maggi.com.my atau lihat di akhbar harian anda. Ikuti kami untuk pelbagai resepi lazat daripada Maggi.